Bella. Mata kau biru. Cantik eh. Mata kau biru eh. Ini yang paling gemuk. Ngantuk ni. Ni. Tengok mata dia biru. Kepit bawah katil ni. Kakak main kasar. Tengok ni ha. Kaki pun masuk dalam aku. Aduh. Tak telah kau orang ni. Kan. Nampak sungguh. Ha? Sakit mangkuk pula. Tu dia bagi limpangan, semua dah kenyang.
Weh, dia ni tidur. Macam nak terbang. Si kecil ni rajin manjat tu eh, hang. Ha ni rajin manjat. Mata jegel. Mata bulat. Paling gemuk. Apa? Passion apa pula dia ni? Tidur dalam toilet. Gemuk ni tak boleh panjat. Jatuh. Alah, dia kacau adik makan. Ha, kan dah kena. Gelojoh. Eh, apa pasal you semua nak atas katil ni? Allah. Oh, mereka ni nak atas katil pula dah. Hui. Orang nak tidur lah. Skodi. Awak ni lambat tidur lah. Kenapa lah? Stokin putih dia. Lambat tidur awak ni, merayau sana merayau sini. Kenapa? Ni. Feeding time. Hey, mooncake. Mooncake? You looking at me? I think you got a name, huh? Mooncake. Alright. Alright, okay.
sedikit tengok macam mana dia tidur. Skoda, Skodi. Ini si gemuk ni nama dia Skoda. Ni ada adik kau berak ni pinjau kat darul ni. Biarlah dia. Skodeng pula. Orang tu yak-yak ye dia skodeng. Kan? Ayuh. Kau yak tadi adik kau skodeng. Hei.